Saya bukanlah ahli muzik, apatah lagi bermain alat muzik. Sejak belajar mendengar irama muzik, ada alunan yang menangkap halwa, ada alunan yang melekat di jiwa. Tahun 2002, saya menghasilkan sebuah skrip filem pendek dengan tajuk Zaleha Ayam Patah. Naskah ini menang hadiah utama dalam pertandingan penulisan skrip pada tahun sama. 2 tahun berikutnya, saya menghasilkan sebuah filem pendek dengan tajuk sama, Zaleha Ayam Patah. Satu ketika dulu, saya pernah buat majlis meraihkan wakil rakyat. Wakil rakyat itu pun jarang sangat turun ke sini. Tapi bila dia dah datang, saya adakan majlis besar-besaran. Pada adegan pembukaan filem tersebut, saya memilih Taksim sebagai alunan permulaan. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, abang-abang. Bagi menyambut ketibaan tetamu istimewa kita pada malam ini, kita akan mempersembahkan sebuah lagu yang istimewa yang akan diiringi oleh penari-penari kumpulan Zapen Kampung Tenglu. Semoga tetamu istimewa kita akan terhibur pada malam ini. Saya fikir dalam 10 orang. Seluruh Malaysia. 10 orang seluruh Malaysia yang aktif. Yes. Sorry lambat sikit. Ramai. Saya bertemu Maestro Gambus, Raja Zulkarnain, bertukar pandangan mengenai permainan alat muzik gambus. You can play on the violin, yeah. Quadra. I could, but it's like basically not a part of Western music. Sadly, it is not. I mean, it slowly is modern. It will be different than Yeah. the violin. Alright? Yeah. That's what I did when my major instrument is electric guitar. So before I came back to Malaysia, Electric guitar. electric guitar. I learned this in London. So yang mana boleh bermain ni, yang kita tak nampak, dia tak munculkan diri dia, kita tak tahu. Kan kita buat festival, dia tak datang. Dia tak pernah contact ataupun yalah berminat untuk join ataupun kenalkan diri dia. Jadi kita tak tahu. Tidak menulis, tidak menghasilkan kajian, tidak menyertai event-event. Jadi mereka ni mungkin berminat untuk gig, kita panggil gig lah, sebab dapat duit. One pick. Yeah, pick one. Yeah, like that. Yeah, trill. But how do you do with the string then? So sebenarnya apa yang menyuntik ataupun yang menyebabkan Raja Zul berminat dan jatuh hati dan cinta pada gambus? Dia kalau kita lihat cara permainan dia memang seakan-akan bermain gitar. Cuma penggunaan chord tu tidak ada lah dalam permainan. Jadi saya tengok ada persamaan dekat situ. It automatically will hit the second one. I see. So like, yeah, like that. And hammer on. One pick. Yeah, pick one. Yeah, like that. Ya, bila saya balik ke Malaysia, saya tengok gaya kita ni, orang Melayu dia banyak beza lah. Jadi saya membuatkan rasa
ingin tahu tu, jadi lebih curious. Jadi kita travel ke lain-lain negara, melihat apakah sebenarnya yang berlaku di negara Arab yang lain, seperti di Mesir, di Turki, Maghribi. Dan sangkaan saya betul, tepat, yang mana banyak lagi perkara-perkara berkaitan gambus ni yang kita boleh lihat di tempat-tempat inilah, yang kita tidak ada di Malaysia ataupun di rantau ini. Zul main satu yang sedih Sedih. dan Okey. satu yang Happy. happy, yang Okey. ceria, Gembira, yang gembira, festival itu. Okey. Kita main sedihan dulu Okey, dapat rasakan ada sedikit melo Saya dan bayangkan ada sesuatu saya bayangkan keadaan Palestin tadi. Palestin, ya, Saya betul. cuba relate Kesedihannya. Okey, kita try Yang satu festive. makam yang a bit ceria. Oh, maksudnya memang Taksim tu adalah preamble kepada persembahan tu. Ya. Konsep Taksim ni ada tak pada jenis muzik yang lain? Dia lebih kepada muzik jazz atau blues. Banyak improvisasi, muzik iringan mainkan satu chord atau drone, kemudian alat utama akan mula explore possibility. Jadi kalau muzik moden tu kita boleh kaitkan dengan jazz dan blues. Ada berdasarkan kajian Raja Zul, ada tak sebab-sebab faktor-faktor dulu kenapa Taksim tu menjadi keperluan untuk bermula muzik, tidak terus kepada lagu tu kan? Kita boleh lihat asal alat ni mula bertapak dulu ketika zaman ilmuwan Islam. Contohnya seperti Ziryab, Al-Kindi dan Al-Farabi. Jadi kegunaannya adalah untuk berdakwah. Okay? Jadi sebelum orang ramai datang ni nak berdakwah ni, dia mainkan dulu secara kita panggil taksim hari ni. Bila dah cukup koram tu, dah ramai tu, dia mula bersyair tentang puji-pujian kepada Rasul, kepada Tuhan, alam semula jadi. Jadi ini konsep dia. Dan setiap zaman itu dia berubah dari dakwah kepada hiburan. Syair tadi bertukar menjadi lagu. Tapi konsep tu dikekalkan, dia dimainkan. Jadi boleh kita kata attraction ataupun nak menarik minat. Kalau berdiri untuk berdakwah, tak ada siapa nak datang kan mungkin. Jadi Taksim tu dia kekalkan sampai ke hari ni. Penyelidikan seterusnya membawa saya ke Batu Pahat, Johor. Saya singgah di Universiti Tun Hussein On, bertemu seseorang yang amat signifikan dengan gambus Johor. Saya bertemu seorang ahli akademik dan pewaris kumpulan gambus terkenal di negeri Johor, Dr. Nizam Atan. Polis ni bagus saja lebih kurang dalam. Abang Taksim ni mungkin boleh dikatakan sebagai introductory of the songs dengan menggunakan gaya rubato yang tidak ada tempo dan terpulang kepada pemain gambus itu sendiri untuk menentukan berapa lama dia nak taksim.
Dan kebiasaannya lebih kurang dalam 20 saat, 30 saat, kadang-kadang sampai 1-2 minit lah. Bergantung kepada rasa pemain gambus tu sendiri. Kalau dia rasa dia dapat perhatian daripada audience ataupun dapat perhatian daripada penari yang menanti tu, dia akan lebih dia punya naik dia punya permainannya lah. Dari segi penjarian ni memang ikut pusatannya penjarian lah. Dia guna 1-3 kan. Ini memang suka mengingat. Kalau ini memang jarang ini. Dia suka pasal kita nak dapat. Kalau ini kan ada. Apa yang sangat istimewa gambus ni sehingga Dr. bawa ke mana-mana? Saya rasa gambus kalau di Johor ni dia memang sangat signifikan lah dengan masyarakat negeri Johor. Mungkin saya boleh kongsikan lah. Di Johor saja gambus terdapat di dalam 5 bentuk ensemble yang berbeza. Mungkin tak ramai orang tahu kan. Jadi di antaranya boleh saya ceritakan mungkin di dalam Zapin Melayu, kumpulan Zapin Melayu, kumpulan Ghazal Melayu Johor. Mungkin dalam kumpulan Ghazal Melayu Johor dia bukan alat muzik utama tetapi dia masih ada di dalam Ghazal Melayu Johor. Kemudian di dalam Samrah Arab, gambus Samrah dia panggil. Dan kumpulan Hamdolok juga ada gambus tapi dia menggunakan gambus Melayu. Dan dalam kumpulan gambus sendiri, kumpulan gambus ni adalah sebuah ensemble yang menggabungkan di antara gambus, violin, accordion, bongo, cuban dan juga tambourine. Dan dia memainkan lagu-lagu Melayu yang menggunakan makam-makam Arab. Jadi ada 5 fungsi gambus di negeri Johor, sangat signifikan sebenarnya. Sebab tu minat saya terhadap gambus ni sangat mendalam lah, dan dia jadi saya punya lifetime research. Khabar. Baik-baik. Ni cik siapa ni? Syarul. Syarul saya dan terima kasih dah tiba nak datang. Saya bertemu adik guru pertukangan alat muzik gambus Halidan Ithnain. Beliau boleh dikatakan antara pembuat gambus terakhir yang masih aktif menukang di semenanjung Malaysia. Ni apa-apa jenis gambus ni? Ini maksudnya gambus Hadramaut. Ini sebahagian daripada koleksi saya untuk pengetahuan Cik Syarul Ya, saya. Gambus yang ni orang tua saya yang buat. Ini gambus ni yang gambus sebenarnya dia. gambus dia. Gambus maksudnya gambus guru apa? Tok Guru lah. Tok Guru. Okey, ni Tok Guru buat, ni Pak Hasan. Ni sebahagian dari koleksi yang saya buat. Maksudnya I see. ni gambus untuk kanak-kanak. Oh, ada. Okey. Ni separa. Saya cuba buat yang macam ni, silent oud. Pak Hasan dengan Pak Atan ni kawan baik. Atan tu dulu ceritanya dia main gambus. Jadi dia Pak Atan tu bawa Pak Hasan jumpa Syekh Ahmad Kadri. Orang yang menyuruh lah kata yang ni Pak Atan jadi pelopor gambus sekarang Pak Hasan sebenarnya dalam negeri Johor. Menarik cerita ni. Dia tokoh apa? Dia memang diangkat sebagai tokoh pembuat gambus negeri Johor. Ya ini Pak Hasan ni. Pak Hasan ni asal sini ke ataupun dia senang cakap dia daripada Batu Pahat lah. Tahun 96 saya mula dengan alat muzik pergendangan. Pak Hasan gambus. masih gambus. Jadi gambus dia tu saya tolong-tolong gitulah. Saya buat alat pergendangan, tolong-tolong dia okey pergendangan. Lepas tu berlaku dia punya rentetan cerita 2004 hingga 2017 saya di Aswara. Tahu? Okey. Okey, itu Pak Adik Guru. maksudnya saya di Aswara 2013 hingga sekarang saya buat gambus. Hebatnya beliau, meskipun bukan seorang pemain gambus, kemahiran beliau menghasilkan alat muzik gambus amatlah dikagumi.
Alat muzik pastinya semua kita tengok ada banyak perbezaan dia ataupun kelainan. Cuma kalau alat muzik gambus ni yang paling apa kata orang terselah ialah rupa dia. Rupa dia dah kita tengok macam teardrop air mata kan. Kemudian dengan bowl dia dan yang kedua ialah tidak ada fret seperti kita. Jadi ini yang boleh dikatakan menyeramkan. Aswara, Lembaga Pembangunan Seni dan Visual Negara dan Indonesia. Aku salah ke lari mana? Boleh. Dari mana sekarang? Bila sampai? Oh, memang di sini. Apakah pandangan Raja Zul tentang survival gambus ni hari ni lah? Sekarang tahun 2024. Orang kata hari ni mungkin 10 tahun yang lalu sehingga hari ni dan 10 tahun, 20 tahun akan datang, apa yang Raja Zul nampak tentang kelangsungan muzik, alat muzik gambus dan permainan gambus? Kalau 10 tahun ke belakang sampai hingga hari ini masih sama. Bagi saya masih kurang lah pemain gambus tu masih yang orang yang sama lah sekarang ni penggiat dia. Untuk pelajar-pelajar baru yang main gambus ni pun kebanyakannya secara terpaksa lah. Dia mungkin pemilihan alat tu dipaksa untuk bermain gambus di universiti ke mana-mana. Dan ada juga yang student selepas tu dia tak praktikan pun lepas dia dah graduate kan, dia buat benda lain. So jadi perkara ni 10 tahun yang ke belakang sama masih lagi. Festival pun tak ada kurang platform lah, kita kira kan platform. Pertandingan pun tidak ada. Jadi kalau tanya saya, maksudnya dia tidak ke mana-mana lah buat masa ni. Adakah bibit-bibit ia akan pupus? Boleh berlaku dalam lagi 10 tahun. Kalau saya beri 10 tahun lah. Sekurang-kurangnya dia akan sampai ke tahap tidak ada lagi pemain. Mengenali seni alunan muzik adalah ibarat mengenali kehalusan seni bunyi dan rasa. Dalam hidup, kedamaian jiwa boleh diperoleh dalam banyak cara. Taksim membawa kedamaian rasa dalam jiwa. Taksim dimainkan di permulaan, membuka laluan alunan selepasnya. Jadilah jauh, pergi ke Medan, pergi ke Medan, singgah sebentar ke Jakarta, singgah sebentar ke Jakarta. Adik laksana permata intan, permata intan, abang di mabuk cahayanya, abang di mabuk cahayanya. Ikan gelana hilir berenang, hilir berenang, burung dara
nak tidur tak tenang, tidur tak tenang. Hanya teringat adik seorang, hanya teringat adik seorang.